Okey, datang, datang. Oh, wow. Tak kena. Menakutkan ni lah kau ni. Tak kena. Hello. Apa khabar? Selamat malam. Selamat bercuti dan selamat menyambut tahun baru. Alright. So, alright. Hari ini kita akan continue main Final Fantasy 15. So, ni adalah time quest. So, sebab dia raksasa ni aku tak pernah lawan lagi. Nampak pelik bro, macam ada unta. Unta yang tu sangat besar. Dia punya half dia. Unta ke kambing ke, kambing gurun ke babi ke. Dia campur ni kan. Dia campur apa, kambing, babi dengan unta. Pelik-pelik binatang ni kan. Tapi tak apa. Mari kita cuba lawan binatang ni kan. Tapi hari dah nak malam. So before we fight the monster, I think we better go for camp first. For camping. So camping ni akan boost kita punya ni lah kan. Kita makan nanti kita akan dapat boost status kan, HP, attack power dan juga itulah kan, mengikut apa yang kita makan lah kan. So before taking that weird monster, so selama aku main Final Fantasy ni, aku tak pernah jumpa binatang macam tu kan. Ni baru first time aku nampak binatang, so aku jadi macam kaget sikit lah kan. Apa? So we camp first. Alright. Alright. For those who are watching this video, thank you very much. Alright. So happy New Year and happy holidays. Right. And Merry Christmas also. So it's been 1 week, 1 week plus after Christmas. After Christmas Day, alright. So increase attack. We should eat something much better. Increase attack 100. 50%. 70. Increase maximum HP. Prevent poison. 100 magic, 100 attack, 100 warning pun ok juga kan. Makan dia burung cokobo, you eat this one, mimet cream. Right. Ok, so hopefully the recording goes well. Kering-kering. So now I'm at level 90. Another 10 level to go to 99. Behind you. Okay. Let's go. Let's go. No time, no time. No time to fight you. Okay, thank you.
see you again. Alright, where is that weird? Imperials above us! Oh no. Ada buffalo tadi. Alah. Kacau lah. Woi, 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 woi. Apa ni? Oh. Ayan, mantap sekali. Bola asal. Boom. Mati je. Far less trouble than anticipated. Yeah. My pleasure. Better. Acau je. Oh. Mana Tenuk tadi? Tenuk hilang eh Tenuk tu. Aduh, aku baru tidur satu hari. Hilang. Acak lah. Nak kena clear kan semua ni. Kembang. Hah? What? Alah, error pula. Apa tu? Mana Tenuk? Nothing on you now. Eyes peeled, mouth closed. Oh, yeah. Aduh, tak payah error. Sebab ada kebau, kebadak sumbu tu yang mengganggu untuk lawan Tenuk. Yes, itu dia. Jom, kita lawan Tenuk ni. Ini apa ni? Oh, 62. Menakutkan. Gila bro. Kuat. Dia panggil kan. Ada sembuh. Singus pun tentu. Ada kuasa. Macam Malboro ni. Poison. Poison. Mesti kena apa nama tu? Semburan beracun gitu. Huh. Ah, gila. Ah, Agnes bakar dia. Oh. Ha. Setter. Tak mau tu yang tergulik tu. Yah. Mati. Ha, cantik. Ubat. Cari antidot. So, kalau kena racun bagi antidot jelah kan. Antidot lagi. Ha, gadis. Oh.
punya ekor. Macam ekor kuda. Bulu-bulu kuda. Ui, besar binatang ni. Kenapa asyik tu je? Oh, keluar. Ui, tu dia ingos. Lagi ingos sekali dulu. Okay, datang, datang. Kena. Menakutkan dia lah kalau dia. Tak kena pun. Bau. Bau tu gigi bro. Ui shit. Ui. Ui asyik. Tak mati lah ni. Cushion. Oh. Ui jangan lah. Boleh. Baik. Semua Agnes. Oh, dia datang. Oh, kunci sudah. Oi. Now money back. So itulah dia kan, binatang ni aku tak pernah tengok binatang ni. Selama aku mainkan tentu-tentu ni kan, mungkin aku tak belajar habis lagi. Tapi sepanjang-panjang aku main ni, ini kira master baru lah ni. Aku rasa mungkin dia ada update lagi depan ni kot, untuk master-master baru kan. Ini adalah satu master ni lah. Itu yang master paling besar tu kan, gunung tu. Gunung tu pun tak habis lawan lagi. Kenapa giling kepala. Master tu, itu master bro. Dia batu tu, dia macam batu belah, batu tangkuk kan. Dia sebenarnya kura-kura tu. Aku tak lawan lagi, takut. Takut. So, nanti kita lawan lah kan, bila free. Alright. Itulah dia ya, untuk time quest kita kali ni. Kita jumpa lagi di time quest akan datang. Time quest akan datang pula di video lah. Video akan datang. So we meet again in the next gameplay video. Thank you for watching and thumbs up for you and high five bro. Happy holidays, happy new year, and
happy, happy go lucky. Okay, bye.